Kerjasama agensi kaunseling dan pengurusan kredit AKPK dengan Amanah Ikhtiar Malaysia AIM dan Universiti Taylors berjaya meningkatkan kesedaran pengurusan keuangan kalangan sahabat AIM. Ini melalui projek fokus grup selama 5 minggu bermula April lalu. Pada sidang media selepas Majlis Pemerkasaan Pendidikan Keuangan Peserta Satu Azam, Ketua Pegawai Eksekutif AKPK Azadin Tasir berkata, program juga dilihat membantu ahli AIM menghadapi persaingan dan meningkatkan keyakinan diri untuk mengembangkan perniagaan. Sentiasa ada program daripada segi dulu kita panggil daripada segi program power kita, di mana kita buat program ni di jabatan kerajaan, di swasta dan sebagainya. Tapi untuk tujuan tersebut yang ini, kolaborasi ini, kita konsentrate banyak kepada cash flow lah. Bagaimana untuk membuat budget, macam mana nak membuat cash flow kita, kerana itu yang basic, macam mana kita nak buat simpanan, for example. Projek melibatkan 40 sahabat AIM dari 4 cawangan iaitu Ampang, Ceras, Selayang dan Kepong. Mereka diberi latihan kewangan selama 5 minggu oleh pelajar Universiti Taylors yang terlebih dahulu mendapat latihan daripada AKPK.